How much for price, madam? Oh, okay, 150, okay? 150. Okay? 150. Ayo dia macam hijau. Ini pun dah campur lumpur sebab hijau main air. Lagi banyak lah 9. Memang cucuk-cucuk mengembak tu. Duduk menarang tu. Patutnya semua korek-korek buah ni tu kan. Cantik-cantik. Betul. Letak kat kaki tangga ni. Ivana, apa cakap tu? Pan.
orang ingat kita. Memberi, ya, betul. Walaupun sikit. Ya. Pentingnya. Eh, Farhana. Good morning. Jadi tak balance. Ya, macam tu. Baru balance.